Semua wanita mempunyai impian untuk dapatkan kulit yang sihat dan cantik. Tapi sebelum tu, kami akan kongsikan tips untuk dapatkan kulit yang sihat dan cantik. Siapa tahu ciri-ciri kulit yang sihat dan cantik? Cuba komen di ruangan komen di bawah. Mengikut laman web Kesihatan Malaysia, antara ciri-ciri kulit yang sihat ialah kulit yang licin, tegang dan anjat, serta kulit bebas daripada jerawat dan kulit merekah. Cuba anda lihat muka anda, adakah anda mempunyai ciri-ciri tersebut? Ini adalah 4 tips untuk anda dapatkan kulit yang lebih sihat dan cantik. Jadi, jom. Yang pertama ialah anda perlu kenal pasti jenis kulit anda. Ini adalah bertujuan untuk memudahkan anda memilih jenis produk yang bersesuaian dengan jenis kulit muka anda. Terdapat 5 jenis kulit muka yang anda perlu tahu, iaitu yang pertama ialah kulit normal, kulit kering, kulit berminyak, kulit kombinasi seperti berminyak dan kering serta kulit sensitif. Tips yang kedua adalah sentiasa mengamalkan minum air kosong. Air kosong sangat membantu untuk mengekalkan kelembapan pada kulit. Kulit muka yang lembap akan sentiasa menampakkan kulit yang segar dan sihat. Seperti ramai yang tahu, kita perlu mengamalkan minum air kosong sekurang-kurangnya 8 gelas sehari. Sedikit maklumat tambahan untuk anda, gula akan menyebabkan anda mendapat pelbagai penyakit kronik dan juga membuatkan kulit anda menjadi kering serta nampak kusam. Tips yang ketiga ialah permakanan yang sihat. Pemakanan yang sihat berperanan besar untuk penjagaan kulit muka kita. Pemakanan yang sihat dan seimbang dapat memberikan nutrien yang bagus kepada kulit kita supaya mendapatkan kulit yang segar dan sihat. Bukan sahaja kulit muka, tubuh badan kita menjadi sihat. Dan tips yang terakhir ialah melakukan senaman. Senaman dapat membantu untuk kita membuang toksik yang jahat dalam badan kita, sekaligus dapat menghasilkan kulit yang segar dan cantik kerana toksik dalam badan telah dikeluarkan. Lakukanlah senaman sekurang-kurangnya 3 hingga 5 kali seminggu. Ini adalah 4 tips yang boleh anda amalkan untuk dapatkan kulit yang segar dan cantik. Selamat mencuba!